我觉得两边都有各自的支持者，两边都有胜算，50-50啦。有些村民呢会把票投给阿玛扎希尔，因为阿玛扎希尔是这边附近的人，他可以带动这边的经济发展和这边的基本设施。有些村民他也会把票投给西蒙，因为他们想要改变。国政跟西蒙呢，五五波电呢。那拿到家还他这边啊，对我们这个渔村也是很熟。他有他的优势，他在这边做过几次国会议员，西门也是有他的机会啦，在这边有也是有他的支持者。不管谁中选啦，我们都希望他那个国会议员来帮助我们移民间啦。我们移民很多有很多难题要解决。很难讲啦，这个投票的东西，票全部在人民的手上啊。维也纳的发展，这边的乡村哦，最主要是提升那个工作机会咯，工作机会没有，全部外流，没有人在乡村啊，变成死村了。但是yang kekan, Pakatan Harapan akan menang 60%. Saya akan di Pakatan Harapan lah, nakkan ekonomi yang lebih baik yang akan dipimpin oleh Anwar Ibrahim. Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi boleh menang hingga 90% garanti menang. Selama dia menjadi ahli parlimen di Bagan Datuk, dia membawa pembangunan di daerah Bagan Datuk ni terlalu banyak. Calon daripada luar ni, contoh Samsul Iskandar daripada Parlimen Melaka, tiba-tiba datang ke Bagan Datuk. Apakah kami boleh terima benda tu? Kami takkan terima.